Dah siap. Tak sabar nak rasa ni. Hai, so hari tu Bos Zati ada bawa kita orang dekat satu restoran yang bertemakan masakan Bali ni. So Zati order ice blended jackfruit. Memang terbaik rasa dia. So hari ni Zati nak buat ice blended jackfruit tu sebab Zati sampai sekarang teringat-ingat lagi rasa dia. So kita nak tengok sama ke tak rasa macam dekat restoran tu. Okay, so first kali Zati masukkan ais. Untuk ais ni anggaran dia Zati guna dalam 1 cup ni. So terpulang kalau macam korang nak gunakan cawan apa dekat rumah, tapi ikut anggaran tu 1 cup yang korang gunakan. So masukkan dulu ais. So next Zati masukkan dalam lebih kurang separuh gelas air biasa. Okay, so kalau korang nak tahu, sebenarnya Mixlah ada keluarkan satu lagi flavor baru tau. Which is yang ni jackfruit. So hari ni Zati nak gunakan jackfruit ni untuk buat kita punya ice blended lah. So untuk powder dia Zati gunakan dalam 3 scoop. Tu 2, 3. Kalau korang nak letak lebih sikit pun tak apa, tak ada masalah. And then Zati masukkan juga susu pekat. So susu pekat ni Zati masuk dalam lebih kurang 1 scoop. Kalau korang nak rasa yang lagi manis, korang boleh letak lebih, ataupun tak nak letak susu pekat, nak letak air gula pun boleh juga, tak ada masalah. So kalau korang nak tahu sebenarnya susu pekat ni dia bagi tekstur ice blended korang tu lagi cantik, dia macam lagi pekat sikit dan lagi naikkan rasa manis dan lemak tu. So yang ni next pula Zati nak masukkan dalam lebih kurang seulas buah nangka ni. So yang ni optional, korang boleh skip pun tak apa, nak letak pun boleh juga sebab kita dah gunakan powder jackfruit mix lah. Cuma Zati nak naikkan lagi bau jackfruit tu dengan rasa manis jackfruit tu. So Zati letakkan dalam seulas. So dia dah boleh blend. Okay, so ice blended kita dah smooth, dah elok dah. So kita dah boleh tuang. Wish, bau dia sangat-sangat kuat tau korang. Bau jackfruit tu sangat wangi. And then Zati nak hiaskan sikit dengan buah nangka yang Zati dah potong kecil-kecil dekat atas dia. Tak sabar ni. Dah nampak sedap dah ni. Okay, sikit lah. Okay, next Zati juga drizzle sirap gula Melaka. Dah siap. Tak sabar nak rasa ni. Kejap, Zati nak rasa dulu. Wah, memang terbaik rasa dia. Sangat-sangat refreshing. Tak terlalu manis and rasa sebab kita letak susu pekat sikit. So dia ada rasa macam lemak-lemak susu tu. Wah, memang terbaik kalau musim panas ni minum. Memang ngam. So korang boleh cuba resepi ice blended jackfruit ni dekat rumah, ataupun maybe ada para peniaga yang tengok video ni. Mungkin korang boleh juga tambah menu baru dekat kedai korang. So jangan lupa thumbs up dan subscribe channel kami untuk dapatkan lagi resepi-resepi and info-info menarik. So jumpa lagi. Saya nak habiskan dulu air ni.